Nama saya Syed Ahmad dan Rahman dari Kemis Bola Ultimate. Saya calon di M20 Lembah Jaya dan sebelum ini saya merupakan penyelaras di Lembah Jaya. Pasapan betul-betul politik saya untuk Lembah Jaya ialah Lembah Jaya Bersama. Iaitu apabila lembah ini, kawasan ini berjaya, kita berjaya sama-sama. Tak ada orang yang ketinggalan. Selain daripada menjadi seorang yang aktif atau penulis, saya seorang usahawan. Jadi saya tahu keadaan politik ni dia mempengaruhi keadaan ekonomi negara kita. Dan kita bila kita buat bisnes ni, kita tahu keadaan politik teruk, ekonomi akan teruk dan bisnes kita akan terjejas. Jadi sebab itu saya ambil keputusan untuk lebih aktif dalam politik. Pada perkataan lama yang saya akan usahakan ialah untuk meneruskan proses korek dan dalamkan sungai putih kat belakang tu. Jadi kalau boleh, tidak akan ada lagi banjir kilat. Dan kedua ialah mungkin saya bekerjasama dengan MPJ untuk menaik tarafkan lokang-lokang. Sebab salah satu sebab banjir kilat juga, sebab lokang-lokang ni ada yang dah rosak, ada yang terbengkalai, ada yang perlu dibesarkan dan dinaik tarafkan. Ada banyak orang ada persepsi yang orang seni ni malas. Saya bukan, saya lawan dulu itu. Saya sebenarnya seorang yang alkoholik. Apabila saya dalam industri seni itu, saya memulakan pelbagai bisnes dan saya juga pastikan saya tulis paling kurang satu lagu satu hari. Saya sampai kadang-kadang isteri saya marah. Dia kata saya kerja kuat sangat. Dan bila saya akan bawa perkara sama itu, tapi kita akan kurangkan sedikit sebagai wakil rakyat. Sebab saya tak suka isteri saya marah. Kita nak be happy juga. Yang paling menarik pertanyaan saya masa saya bikin pay lah orang Lembah Jaya ni, senang kena dekat dorang. Bila kita cakap good morning, tosan-tosan, cakap-tosan, dorang jawab. Dorang nak dengar apa yang kita cakap, dorang senyum. Bila kita senyum, dia senyum balik. Saya rasa peluang kemenangan ni, menang atau tidak tu, letak pada tangan Tuhan. Kan? Apa kita boleh buat ialah kita boleh buat sebaiknya, kita bagi effort 100%, usaha yang cukup untuk pastikan kita menang. Dia satu, boleh jadi satu kelebihan, boleh jadi satu kelemahan. Dia bergantung pada bagaimana nak menggunakannya. Senang, memang orang kenal senang lah ni. Tapi bila orang dah kenal, orang nak tengok awak boleh cakap apa awak boleh berendahkan, apa yang awak boleh tawarkan. Good luck. Dan saya nak cakap terima kasih sebab dia menjalankan satu kempen yang bersih, yang beradab, yang berhemah. Seperti kita dua-dua janji nak buat masa kita bertemu buat pertama kali. Dua benda ni sangat penting. Pertama sekali, ini hak awak, ini keistimewaan awak, kuasa awak. Jadi pastikan hari Sabtu keluar. Itu pertama. Kedua, kalau keluar hari Sabtu tu, ingat Sabtu, keluar hari Sabtu, pilih nombor satu. Itu yang saya nak.